Rahim. Okey. Apa harapan saya untuk perkahwinan kali ini? Kali ini. Perkahwinan ini. Saya ada satu saja. Harap kawan ini dapat kekekalan sehingga ke jannah. Dalam ketika suka, ketika duka, ketika rasa sangat sayang, ketika bergaduh macam mana, ketika gembira sedih, saya harap boleh kita sama-sama boleh menghadapi bahtera perkahwinan ini sehingga akhirnya kita bertemu bersama-sama dengan Allah nanti, insyaAllah kelak. Seterusnya kami mohon doa lah, mohon doa daripada semua agar kawan ini diberkati sentiasa dalam gembira, dalam sedih, dan selama-lamanya insyaAllah diberkati Allah. Itu saja.